Guys, ni kita repair bocor air dengan buat dia punya aircon, buat general service. Okey, aircon masalah dia ni, dia punya saluran air, dia dari sini dia keluar air, dia rendah. Lepas tu dari sini dia tinggi. Bila masa ni rendah, dia air tak boleh lepas. So ini kita kasih katuk balik dinding, kasih betulkan balik pipe ini. Okay guys, kita dapat lubang. Okay, kita lagi turunkan dia punya air pipe macam ni. So kita punya air senang boleh turun. Guys, kita dah repair satu aircon brand AUX. Mana tahu repair bocor. Alhamdulillah dah selesai. Sekarang kita bagi dah ni